Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan kembali lagi kita pada hari ini dalam rancangan podcast. Jadi untuk podcast hari ini kita mempunyai tajuk yang amat special. So uh, hari ini kita ada dua panel yang terbaik hari ini iaitu Encik Muhid. Jadi apa khabar Encik Muhid? Alhamdulillah uh, baik macam biasa. Alhamdulillah, terima kasih Encik Muhib kerana sudi hadir dalam podcast kita pada hari ini. Jadi, saya mempunyai beberapa soalan kepada Cik Muhib. Selepas kejatuhan Islam, uh, maafkan saya, selepas dunia Islam setelah kejatuhan Baghdad. Jadi, apa yang terjadi kepada umat Islam? Yang saya tahu, kerajaan Islam mempunyai dua kerajaan setelah kejatuhan Baghdad, iaitu kerajaan mamluk dan kerajaan tumurih. Jadi boleh Encik Muhid terangkan asal usul kerajaan Mamluk tersebut? Ah uh, okey baik. Uh, pertama sekali yang kita kena tahu adalah um, kerajaan Abbasiyah dia jatuh pada tahun 1258. Kemudian setelah uh, setelah Mongol berjaya menakluki Abbasiyah di Baghdad, mereka mara menuju ke Mesir dan mereka cuba pula untuk uh, menakluki Mesir. Namun ketika itu Mesir uh, telah pun diduduki ataupun dikuasai ataupun dipimpin oleh satu kerajaan yang dipanggil kerajaan Mamluk. Apa kerajaan Mamluk ni? Kerajaan Mamluk ni adalah satu bangsa, sebenarnya asalnya mereka ni dibawa ke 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 dalam kerajaan untuk menjadi hamba ataupun menjadi tentera-tentera untuk mempertahankan kerajaan Abbasiyah dan kerajaan uh, Islam di Mesir ketika itu. Namun disebabkan kerajaan Abbasiyah telah jatuh, maka akhirnya merekalah yang menjadi uh, benteng terakhir umat Islam untuk mengalahkan kerajaan Mongol. Jadi kerajaan Mamluk ketika itu di Mesir aa, dipimpin oleh seorang, seorang sultan yang dipanggil panggil Saifuddin Qutus. Okey, Saifuddin Al-Qutus. Kemudian Saifuddin Qutus pula dibantu oleh seorang aa, yang bernama Zahir Baybars. Zahir Baybars. Kemudian dipendekkan cerita, aa, akhirnya mereka pun berjaya mengalahkan aa, mengalahkan tentera Mongol. Okey, kemudian aa, untuk makluman semua, Mamluk ni pula dia terbahagi kepada dua dia terbahagi kepada dua jenis iaitu dua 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 suku iaitu yang pertama adalah mamluk bahri nama dia mamluk bahri kemudian mamluk bahri ini pula digantikan oleh satu lagi mamluk yang dipanggil sebagai mamluk burji okey jadi pemerintahan mereka ini berlangsung selama daripada tahun 1260 sehingga 1517 okey jadi selepas mereka telah berjaya mengalahkan mongol mereka berjaya membangunkan semula Uh, tamadun tamadun Islam itu uh, sehinggalah mereka digantikan semula oleh uh, satu lagi tamadun yang kita kenal sebagai kerajaan Timurid. Okey? Jadi kita dapat tahu kat situ eh uh, panjang lebar tentang kerajaan Mamluk daripada asal usul pembinaan kerajaan. Jadi uh, saya dapat tahu dalam kerajaan Mamluk ni terdapat satu peperangan. Jadi boleh Encik Muhib ceritakan peperangan apa yang berada dalam kerajaan tersebut yang pernah terjadi. Okey, uh, sebenarnya uh, perang antara uh, kerajaan Mamluk dengan Mongol ni dipanggil sebagai perang Ain Jalut. Uh, dan perang ini berlaku pada 3 September uh, 1260, dua tahun sahaja selepas kejatuhan uh, kerajaan Baghdad. Okey, macam mana mereka ni bayangkan macam mana tentera Mongol ni daripada Kerajaan China, Kerajaan Parsi Semua telah berjaya dikalahkan Dan dijatuhkan Tiba-tiba mereka ni Berjaya di, dihentikan oleh Kerajaan uh, Kerajaan Mamluk okay, Cerita dia macam ni Sebenarnya Kerajaan Mongol ni uh, Mereka ni Bila mereka berjaya mengalahkan Satu persatu kerajaan jatuh Maka akhirnya ada timbul satu Kata pepatah Orang kata dia seolah-olah Orang kata kal, uh, Ibarat menunggu kucing bertanduk lah uh, Untuk nak kalahkan Mongol ni Dia maksudnya memang sangat susah tapi mereka ni semua bila Mongol datang, mereka terus menyerah diri menyerah diri akhirnya mereka ditawan dan dibunuh beramai-ramai lah, tetapi berbeza dengan Saifuddin Qutus, Saifuddin Qutus telah menyemarakkan semangat jihad di kalangan umat Islam dan telah berjaya untuk membawa umat Islam untuk berlawan dengan mereka, dan kalau kita perlihat kan, kebanyakan umat Islam ni mereka kalah sebab apa? sebab mereka yang menunggu tentera Mongol ni datang tapi Saifuddin Qutus tidak dalam perjalanan dia ada satu panglima dia panggil panglima kita buka panglima kita buka dilantik oleh uh, pulaguhan untuk uh, uh, untuk uh, menjatuhkan kerajaan di Mesir kemudian kita buka ni dia dia bawa tentera dia dalam perjalanan dalam perjalanan tiba-tiba mereka diserang hendap oleh tentera Saifuddin Kutus dan mereka bertempiaran lari meninggalkan medan uh, perang Ain Jadut Uh, begitulah serba sedikit uh, kisah macam mana kekalahan uh, mereka di dalam perang Jalut ok, jadi terima kasih kepada Encik Mohi atas penerangan yang panjang lebar tu, amat menarik cerita pada podcast hari ini, so saya amat kagum kerana ini first time saya mendengar cerita ini, daripada terjadinya kerajaan Mamluk dan terjadinya kepeperangan antara kerajaan Islam dan Mongolia. Tapi saya terfikir-fikir macam mana bolehnya terjadi antara Mongolia dengan peperangan Mamluk. Tapi tak apa, uh, kita akan discuss pada hari yang lain. Jadi kita pergi kepada segmen seterusnya iaitu bersama Encik Zain. Jadi Encik Zain, terima kasih kerana hadir pada podcast kita pada hari ini. So, apa khabar Encik Zain? Alhamdulillah saya sihat Cik Amin. Cik Amin pula? Alhamdulillah saya baik. Jadi tadi kita dah dengar daripada Encik Muhid tentang kerajaan Mamluk. Jadi boleh saya ingin tahu daripada Encik Zain macam mana permulaan terbinanya kerajaan Islam iaitu Kerajaan Timurid. Boleh kongsikan kepada kita pada hari ini. Okey Cik Amin, terima kasih. Kalau nak tahu Kerajaan Timurid ni dia pada abad ke berapa abad ke 14 dia famous ha, kerajaan timurid ni dia satu empire bukan hanya tenter dalam ketenteraan saja ah ha, tapi dia ada pemerintahan dia ni kompleks kompleks tapi teratur ah ha, macam mana tu jom okey ibu aa, kerajaan timurid ni ibu kata dia ada dekat aa, kota Samarkand ha dekat situlah terbinanya istana yang megah dan besar dekat dalam istana tu ada terdapat Timor Leng. Siapa tu Timor Leng? Timor Leng dia tu uh, penakluk dan juga pengasas Islam Sunni pada abad ke-14 ni lah. Ha, dia famous. Kalau Cik Amin nak tahu juga aa, dekat bahagian pentadbiran pula terdapat wazir-wazir. Ha, wazir-wazir ni dia ada wazir-wazir dan penasihat. Dia juga bertanggungjawab aa, dekat dalam sistem kewangan, sistem diplomatik, dengan sistem ketenteraan cukai pun dia dah bertanggungjawab juga ha, dia lupa ada cukai bukan sekarang je kalau Cik Amin tak tahu ha, lepas tu dekat bawah raja ni ada pula gubernur wilayah yang kita panggil dia Amir atau Mirza ha, Amir, ni dia mengawal wilayah-wilayah kecil yang ada dekat dalam uh, Timurid Uh, antara wilayah-wilayah yang dia takbir tu uh, Herat, Bal, Shiraz dan dan lain wilayah lagi. Uh, uh, semua wilayah ni dia ada autonomi atau pentadbiran dia sendiri. Tapi dia tetap dekat yang satu tu. Ha, uh, yang satu tu dekat mana? Ibu kota dia. Dekat Samarkand. Ha o oh, macam tu. Jadi uh, satu soalan lagi yang saya ingin bertanya. Jadi macam mana perkembangan ilmu pada zaman tersebut? Boleh Cik Zain jelaskan? Perkembangan ilmu pada zaman Timurid ni berkembang. Ha istana itulah kalau Cik Amin nak tahu dia jadi tempat untuk pengumpulan ilmuwan, penyair, ha dan para-para ilmuwan Lepas tu, madrasah dan juga aa, perpustakaan juga dibina pada zaman ini. Ha, sebab itulah ilmu berkembang pesat dan juga baik. Pesalnya pada aa, aa, wilayah Herat. Ha, so, aa, wilayah Herat ni dia terkenal pada seluruh dunia dengan perkembangan ilmu Islam. Jadi, terima kasih atas penerangan tersebut uh, Encik Zain. Okay. Uh, saya berterima kasih kerana ini penghujung podcast kita Dan sekali lagi saya ingin berterima kasih kepada Encik Zaim uh, Encik Abang Muhid Encik Muhid kerana dapat hadir dan memberi penerangan yang jelas Kepada saya dan penonton-penonton yang ada di sini Jadi uh, saya harap korang dapat info, ilmu dan maklumat yang telah disampaikan daripada Encik Zain dan Encik Moi. Okay, jadi yang korang yang mana menonton podcast ini, korang jangan lupa follow, share and subscribe podcast kita orang. Jadi, itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.